Hai, hari ni Atul nak kongsikan bagaimana nak campur cookie steel. Korang kat sini kan, korang boleh ikut suka hati korang lah. Tapi pandukan daripada dekat kotak sini. Sini ada 1 liter, 2 liter, 3 liter, 4 liter dengan 5 liter. Contoh 1 liter 20 ml. Lepas tu korang picit. Lepas apa? 1 liter petrol 20 ml, suki dia. Korang cuba picit dia sampai. Contoh 1 liter korang nak kan. Nanti kalau nak buka, campur. Buka sini. Masuk dekat cuti. Lepas dah buka kan, korang campur dengan petrol korang punya yang korang isi lah. Isi ni jimat gila. Korang boleh isi sampai 50 liter petrol.